Assalamualaikum, hai, nama aku Gob. Kembali lagi dalam The Borak Luar Session episode kali ni kita ada meme in the house. Yes. Meme ke, kugiran meme ke, sounds of meme ke, macam mana? Dia meme lah sebenarnya. Kalau macam kau tengok band daripada Jepun, Mono of Japan, tapi dalam poster kita dia tak letak Mono of Japan. Dia tak apa? Dia tak Mono lah. So macam Deep Set, dia punya IG is Deep Setan. Kita tak panggil dia Deep Setan. Reset to Zilch? Tu memang nama penuh dia. Kenapa? So adalah penting tu kita tahu nama sebenar band tu sebelum kita panggil dia apa. Kau nak cakap aku tak buat research kepala otak kau? Mana aku tahu kau post. Okay, meme. Aku kenal korang daripada rantai waktu tu kugiran meme. Dan sampai sekarang kau nak tukar sounds of meme. Kenapa tukar? Dia sebenarnya benda tu tak penting pun. Boleh je letak kat depan tu experiment of meme. Apa-apa je kat depan. Meme of Malaysia, meme Nun Wow. Tapi kita punya core still meme. Dia untuk seragamkan kita orang punya social media. So sekarang ni kalau nak cari meme, kalau kau Google saja tak keluar, kau akan keluar Management Institute of Malaysia. So sebab tu kena tukar di Sounds of Meme supaya dekat Facebook, Twitter, Instagram semua senang. Kau nak cari kat YouTube pun sama. Sounds of Meme. Right, dulu dalam band korang tak ada perempuan, sekarang dah ada perempuan. So boleh ceritakan ahli baru ni, tak ada baru dah 3-4 bulan 5 lebih kurang kan? Dia start daripada PKP. Boleh kenalkan diri sikit? Nama saya Aisyah, tapi orang panggil OP. OP. Datang mana OP? OP sebab Sufia. So OP ya. OP keyboard lah. Main Keyboard. Key synthesizer. Yes. Kenapa tambah? Meme dah berapa tahun lah? Meme daripada 2015. 2015. Baru lagi lah. Okay, dah boleh kata dah 5 tahun. Kenapa tiba-tiba baru dah last ni baru nak tambah? Sebab kita sebenarnya agak bosan sebenarnya. Kita nak lebih bereksperimen. Kita nak besarkan kita punya sound. So dengan synth dan key ni macam-macam lagi boleh buat sebenarnya. So ada lepas tambah UP ni ada tak lagu baru keluar ke? Ada, maybe ada album baru lagi ke? Sekarang memang kita dalam proses writing lah sebenarnya. At the same time penjualan Runut dan Jeddah campaign masih berjalan, and then tapi tak boleh nak buat show apa semua. So insyaAllah kalau diizinkan habis je PKP, kita keluar album baru lah bersama dengan OP. Okay, B nak tanya kau sikit, B. Aku still tak tahu korang punya ni apa yang kau betul-betul. tanya genre favourite dia sebenarnya. Okay, genre favourite kau apa? Tak tahu lah. Aku banyak influence macam punk rock, Okay. punk, screamo, Macam macam apa? Tapi okay, bila kau main post rock ni, ada macam skill, maybe dia punya macam goreng-goreng dia ke? Dia punya bab around technical tu macam mana orang kata dynamic kan. Dynamic tu lagi banyak macam contohnya macam lagu-lagu punk, lagu-lagu metal ke apa, semua macam street blast kan. But in terms of kalau macam kau main lagu macam meme ni itself, so dia more to like macam kau kena ada macam slow sikit, ada ketuk-ketuk manja sikit, and bila kau nak bagi dia ini lagi ketuk kuat sikit. Dia ada main dengan mood keketukan pula ada. Alright. Okay, macam UP kan, UP pernah main band lain juga sebelum ni. Bila masuk meme ni, ada tak cara kau main tu macam apa benda siut dia main ni? Asal kena ni lama sampai 5 second ni? Cara main banyak lah. Sebelum ni I Jet Setra, punya band indie rock. Yang ni macam nak cakap, I rasa macam banyak benda lah kena main dengan hardware. Tu pun I rasa I tak mahir sangat lah. Okay, contoh hardware yang banyak tambah tiba-tiba tu contohnya macam mana? Okay, so one thing about meme yang diorang selalu bagi tahu I lah, kena cari ambience, bunyi macam bunyi alam. So macam mana nak jumpa benda tu? Diorang order je. Diorang order je. sedap lah. Order sedap lah. Pasal ada kat situ kan, dia ada banyak button. So dia ada macam oscillator, and then dia ada macam macam delay tak apa benda attack tu semua kan. And then you can pandai main benda tu untuk dapatkan bunyi alam.
Tapi macam mana? Lepas tu I dah tanya ramai orang macam tolonglah ajak I sing, tapi tak tahu lah. Tengah cari lagi lah. Tengah cari lagi lah. So prestasi kau terhadap UP yang baru berapa? 4, 5? PKP bulan PKP 4 bulan lah. March sampai ke bulan 11. 6, 7. So far sebab kita first susah nak jamming enggak. Betul. So kita sekarang proses songwriting pun dari jauh lagi lah. Tapi untuk sistem songwriting tak boleh nak value lagi. Tapi dari segi main dengan lagu-lagu yang dah sedia ada, dia fast learner lah. Kalau benda tu dah ada, dia boleh emulate that. Dia boleh cepat masuk. So kau bayang first jamming full, dia dah boleh main Kodoguchi macam dengan gitar. Dekat PJ? First dekat PJS. Yang kau ada tu kan. Aku datang tu lah first time main full. So tak lama lah masa dia nak ambil benda tu. Okay, dekat dalam scene post rock ni, dekat Malaysia ni aku rasa tak adalah sebanyak pop rock punya band nak banding dengan post rock kan. So antara macam bagi aku 3 lah band post rock yang daripada dulu sampai sekarang kat Malaysia ni yang kau rasa macam gila babi lah dia ni. Seorang satu lah kalau boleh. Aku Reset to Z Syah. Reset to Z lah. Sebab dia heavy sikit lah. Dia macam dia ada kick sikit kan. Aku suka sikit yang buat berat sikit. Reset to Z legend lah. Kalau I suka Mew lah sebab dia ada vocal sikit. Ada vocal mak? Nak vocal Mew? Mew? Local. Oh, Local Local I tak tahu tu. I sebenarnya ni pun baru post Meme pun I tak tahu dia cakap. Kecuali kita orang takkan angkat dia sendiri. Betul juga. Okay, Mew okay. Luar negara lah tapi dalam Malaysia satu. Aku memang fanboy Dipset lah. Dipset. Kenapa Dipset? Dan kenapa Reset to Z? Selain dia punya berat sikit tu. Reset to Z tu. Reset to Z macam personally aku banyak dengar lagu-lagu yang boleh kata cakap keras sikit kan. So diorang guna that same element tapi diorang olah dalam bentuk post rock. So tu yang macam bagi aku menarik sial lah kan. Macam something new lah. Macam sebelum ni aku dengar just lagu-lagu punk, lagu-lagu metal, lagu-lagu berat ni semua ada vokal ke semua. Ini tak payah pun. Macam tak perlu vokal pun diorang boleh sampaikan the same message kan. Tapi diorang still tak sama kan. Diorang macam kalau ada vokal, kalau kita buang vokal jadi instrumental lah. Dia bukan post rock lah. Betul. Kenapa ambil Meme? Kenapa ambil post rock ni? Oh, okay. So, I memang dah lama lah nak macam eksperimen dengan I punya scene. Sebab I memang macam main ABRSM lah, piano. Okay, so I nak main hardware lepas ni. So, first kali I rasa macam it is actually my this is not my comfort zone lah. Okay. Kenapa masuk? Sebab I nak eksperimen dengan my hardware and the fact that post rock macam it doesn't have to have meaning. It can be subjective and that is how music should be. So, should be like subjective. Kenapa nak kena ada faham tak macam you letak kat situ? Ini baru betul. Oh kau puas dengan jawapan tu? Aku puas dengan jawapan ni. Right. So kita dah habis sembang tak ada jawapan lagi pasal post rock. So kita sembang balang pula. So soalan balang seorang ambil 2. Jawab dengan jujur tanpa penipuan. Mana aku tahu tipu tak? Janganlah tipu. Okay. Ambil atas lah. Right. Siapa nak start dulu? Sana lah. Okay. Ni aku tak buka lagi. Yelah buka. Aku buka jawab terus. Okay. Kau dah buka dulu. Buka jawab. Okay, Kau dah buka dulu. Mana boleh aku tak buka lagi. Okay, Abi. Oi. Oh, 1 hingga 10. Rate band korang. Rate Meme lah. Rate Of Meme. course 10 aku. Confident level. Ayo pay ni. Abi lah. Pi. Aku mana macam Pi. Kamil lah, Kamil. Dia macam tak sabar. Tak buka dulu. Kamil tu. Kamil. Aku takut soalan bodoh. Soalan yang bodoh tu kalau sini. Tengok. Oh, lagu yang paling tak memuaskan dalam rilisan korang. Lagu paling tak memuaskan? Semua. Takkan semua satu lah. Satu yang paling kau macam fuck tak best sial. Track nombor 3. Kalau nak tahu beli CD Meme, tahu tengok track nombor 3. Aku tak beritahu ada ni. Okey, sebab apa? Sebab apa? Sebab aku rasa ada lagu yang lagi better lah. Itu je. Lagu lagi better. Tapi setiap lagu tu ada mood masing-masing kan? Kenapa mood kau waktu tu tak betul? Mood tu dia asal usul lagu tu. Yang aku rasa macam tak kena lah. Tu je aku boleh cakap. Asal usul lah.
Faham tak? Kan aku cerita dia nak buat lagu ada asal-usul kan. Okay, Asal-usul dia tak tu. berapa best. Bass dia dah tak best lah. Macam tu. Kalau korang nak tahu, korang tengok nanti lah. Beli lah. Beli dengar kat Spotify. Hui, Beli dengan Spotify. Track nombor 3. Track nombor 3. Next question. Satu album yang boleh didengar sampai mati. I suka gila Phoenix. Tapi I tak ingat apa nama album tu. Yang lagu Listomania. Felix. Phoenix Bangkit. Bangkit? Nama band tu Phoenix lah. Band to Phoenix. I suka gila bunyi sendiri. I tak tahu, just ada sekali yang diorang datang kat Good Vibes, tapi I tak sempat datang lah. Sedih gila. Sampai sekarang I sedih, sampai sekarang I menyesal. Yang bila-bila je boleh dengar album diorang. Sorry, aku tak tahu sangat. Phoenix tu. Dia genre apa? I rasa dia macam I rasa Macam indie pop juga lah. Tapi bukan dia scene pop. experimental. Dia macam synth, tapi dia indie juga. I tak tahu apa benda, tapi sedap gila lah. Macam meme. Lain dia genre lain. Macam Lain, mana boleh sama kan. Right, so kita dah habis dah sembang dengan diorang, dah main soalan balang. So sekarang ni masa untuk kita pau daripada meme barang-barang. Kita akan bagi dekat fans korang dan korang sendiri akan pilih nanti. So apakah barang itu? Nak barang? Kita tak ada apa lah. Tapi kebetulan baru release EP Rono dan Jeda. Ni apa dia? Ada kau beli box set itu. Okay. So cover dia bukan hitam macam ni lah sebenarnya. Dalam ni dia punya beauty. So kita ada prinsip lah kenapa luar hitam dalam colour macam ni. So dalam ni ada 6 track. 1 track hidden track. Kejap lagi kita akan main hidden track tu. Wow. So kalau nak dengar hidden track tu tak pernah release kat mana-mana lah. Even Serious dah Spotify pun tak ada. Version tu. So meme ada dua bagi dua. Bagi 2. Dia bagi dua. So pemenang yang betul nak tahu macam mana nak menang, nanti korang tengok poster kita akan keluar. Dan soalan korang kena jawab dan meme sendiri akan pilih pemenang-pemenang tersebut. Alright, so macam biasa kita tak pernah korang nak cover lagu akustik ke macam mana ni? Akustik lah, basically benda tu akustik lah. Benda tu akustik lah.